dia ia ichina ia green line ia ichina cross khainga iko watang skhagen. Jadi jako watang skhagen. Tahu ia ichinan gitaknya iko watang skhagen. Ya komet ki watta ta ya kon ni tegen apsan watang again. Ya pas ke bani ko 2 line aru ya 2 line. Wire gini kirang gen gitu ki. Aru ya ko bani tegen apsan ki watang again.